Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man wala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidina Muhammad abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim, amma ba'du. Jadi alhamdulillah, untuk sambungan episod berkaitan dengan 10 tanda besar kiamat, kali ini kita bersama untuk episod yang ke-6. Baik, kalau sebelum ni episod yang ke-5 kita telah pun menceritakan macam mana suasana Malhamatul Kubra, siapakah yang menarik diri daripada medan peperangan, siapakah yang melarikan diri daripada medan perang. Maka di sana Nabi mengatakan Allah tidak akan pernah mengampunkan dosa mereka yang melarikan diri daripada medan peperangan Malhamatul Kubra. Dan dekat sana kita bincang juga episod yang ke-5 macam mana suasana dan bila akan berhenti Malhamatul Kubra. Adakah akan berperang 24 jam? Adakah akan berperang selama 8 jam ke macam mana? Kita dah bincang untuk episod yang ke-5. Dan pada kali ini kita akan sambung siri kita berkaitan dengan 10 tanda besar kiamat, yang mana kita sudah sampai tanda kiamat besar yang kedua, iaitu kemunculan Al-Masihud Dajjal, yang mana San membawa fitnah kepada masyarakat, umat masyarakat ketika itu, yang mana siapa yang sezaman dengan Al-Masihud Dajjal, mereka dalam keadaan bahaya. Dan kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya kita dijauhkan dari, ataupun tidak sezaman dengan Al-Masihud Dajjal. Al-Masihud Dajjal adalah satu makhluk yang sangat ditakuti oleh para nabi yang terdahulu, yang mana kata Nabi SAW, nabi-nabi yang terdahulu mereka akan beri peringatan kepada umat mereka masing-masing akan bahayanya fitnah Dajjal. Padahal mereka tidak sezaman dengan Dajjal, mereka tahu mereka tidak sezaman dengan Dajjal, tetapi disebabkan saking dahsyatnya fitnah Dajjal, sehingga kan mereka pun bercakap, mereka pun sampaikan kepada umat mereka akan bahayanya Dajjal. Adakah mereka takut untuk diri mereka? Sama sekali tidak. Sebab apa? Mereka para nabi. Allah dah janjikan kepada mereka syurga tempat mereka, tetapi mereka risau, takutnya mereka kepada umat mereka masing-masing. Sama juga dengan Nabi SAW. Nabi sangat takut bagi manusia yang sezaman dengan Dajjal, macam mana keadaan manusia nak survive hidup pada ketika itu bila mana mereka dapati Dajjal sudah pun keluar. Sebab itulah Nabi kata, ma min nabiyyin illa wahazzara ummatahu anid Dajjal. Tidak akan berlalu seorang nabi melainkan mereka akan beri peringatan kepada umat mereka akan bahayanya Dajjal. Dan Nabi juga kata, ana akhirur rasul atau kama qala, aku adalah rasul yang terakhir, wa antum akhir ummah, dan kalian adalah umat yang terakhir. Dan tidak syak lagi kata Nabi yang Dajjal akan keluar pada zaman kalian. Zaman inilah yang Dajjal akan keluar, bukan zaman para nabi yang terdahulu. Kerana nabi terdahulu bukan zaman Dajjal, dan nabi terdahulu juga tahu yang bumi yang kita duduk pada hari ini akan berakhir, yang mana dikenali sebagai hari kiamat. Para nabi terdahulu pun tahu benda itu, tapi disebabkan takutnya mereka hari kiamat, mereka pun menyampaikan kepada umat mereka masing-masing yang bumi ini akan hancur, bumi ini akan kiamat. Tetapi bukan zaman kalian, tapi zaman akan berlaku kepada umat Nabi akhir zaman, iaitu umat Nabi SAW. Saking bahayanya fitnah Dajjal yang menyebabkan keseluruhan sihir yang pernah ada di atas muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala, kesemua sihir daripada Nabi yang pertama, daripada manusia yang pertama sampailah manusia terakhir, semua sihir berkumpul pada Dajjal. Semua sihir itu berhimpun adanya pada Dajjal yang mempunyai kekuatan sihir yang paling dahsyat. Disebabkan itulah semua Nabi takut bagaimana umat mereka nak survive bila mana mereka ditakdirkan oleh Allah bertemu dengan Dajjal. Maka satu hari diceritakan oleh Sayyidatuna Fatimah bintu Qais. Fatimah bintu Qais lain dengan Sayyidatuna Fatimah bintu Muhammad ibn Abdullah, itu anak Nabi. Adapun Fatimah bintu Qais bukan anak Nabi, orang lain. Maka ketika mana diceritakan oleh Sayyidatuna Fatimah bintu Qais, satu hari bila mana dia duduk dalam masjid Nabi,
dia dapati ada seorang lelaki yang bernama Tamim ibn Darus Ad-Dari. Tamim ibn Darus Ad-Dari masuk ke dalam masjid Nabi. Dia pergi dekat dengan Nabi SAW, yang mana ketika itu Nabi baru je selesai solat, lalu dia duduk di sebelah Nabi. Sifat Nabi SAW, bila mana ada sahabat datang untuk bertemu dengan Nabi, Nabi akan layan dengan sangat baik. Nabi akan layan dengan sangat baik. Bahkan diceritakan dalam kitab Syama'ilul Muhammadiyah, Nabi akan pusing badan dia. Bukan hanya kepala, tapi sekali dengan badan. Nabi akan berpaling kepada sahabat tersebut. Dan ketika itulah Tamim bin Darus Ad-Dari duduk di sebelah Nabi. Dia ceritakan kepada Nabi, ya Rasulullah, 2-3 tahun yang lalu, 2-3 tahun yang lepas, aku bersama dengan 30 orang Nasrani, pemuda Nasrani, kami bersama-sama menaiki sebuah kapal, kami berlayar di lautan, ya Rasulullah. Kami berlayar dekat lautan. Ketika itu, bila mana kami berlayar dekat lautan, satu hari kami dalam keadaan dilanduk ombak dengan sangat kuat. Kami dipukul air ombak dengan sangat kuat, menyebabkan kapal kami tak boleh nak kontrol, ya Rasulullah. Dan kami tak tahu kami berada dekat mana, sehingga kan kami sesat dalam lautan ketika itu, ya Rasulullah. Dan sampailah hari yang ke-30, kami sampai di sebuah pulau. Dalam keadaan aku tak tahu dekat mana pulau itu, ya Rasulullah. Aku tak tahu pulau itu nama apa. Aku tak tahu pulau itu di kawasan yang mana. Bila mana kami sampai di sebuah pulau, kami pergi ke pulau tu, kami berehat sekejap di tepi pulau, di tepi sungai dan sebagainya. Dalam keadaan kami duduk di tepi itu, ketika itulah, ya Rasulullah, datang seekor binatang. Tamim ibn Darus Ad-Dari menyebut binatang. Bukan manusia, tapi binatang yang disebut. Datang seekor binatang kepada kami, ya Rasulullah, yang mana binatang itu sangat banyak bulu, ya Rasulullah, sehingga kan aku tak tahu yang mana satu bahagian muka, yang mana satu bahagian ekornya, ya Rasulullah, saking banyak yang bulu pada badan dia. Dan binatang itu berkaki 4. Ketika mana binatang itu datang ke arah kami, dia tanyakan kepada kami, man antum, siapakah kalian? Dan ketika itulah bila mana ditanyakan kepada kami, aku ceritakan pula kepada binatang itu, ya Rasulullah. Diceritakan kepada binatang itu, aku daripada semenanjung Arab, kami sesak dipukul ombak. Diceritalah kepada binatang itu apa yang berlaku kepada Tamim ibn Darus Ad-Dari bersama dengan 30 orang pemuda dalam agama Nasrani. Bila mana Tamim ibn Darus ceritakan kepada binatang itu, maka Tamim ibn Darus tanya pula kepada binatang itu, kamu ni siapa? Dan binatang itu kata, ana Jasasah, aku Al-Jasasah. Tamim tanya, apa itu Jasasah? Tapi binatang itu tak jawab. Binatang itu kata, wahai pemuda, dalam pulau ini ada seorang lelaki. Binatang itu berkata-kata, binatang itu bercakap. Bahkan Tamim ibn Darus Ad-Dari faham apa yang disampaikan oleh binatang tu. Binatang tu kata, wahai pemuda, dalam pulau ini ada seorang lelaki, yang mana lelaki ini menunggu kalian, dan lelaki ini nak sangat bertemu dengan kalian semua. Of course, kalau kita lah pergi ke mana pulau yang kita tak tahu pulau itu ada manusia ataupun tidak, kan? Tiba-tiba datang seekor binatang, datang ke arah kita, yang kita tak pernah melihat binatang itu binatang apa. Yang dahsyatnya lagi, yang scary-nya lagi, binatang itu boleh berkata-kata. Kalau kita di tempat Tamim ibn Darus Ad-Dari, boleh jadi kita lari, kan? Boleh jadi kita lari. Tapi bangsa Arab dikenali sebagai bangsa yang berani. Mereka tak lari. Bahkan bukan tak lari, bahkan dia cerita pula kepada binatang itu apa yang dialami, sesak dalam lautan dan sebagainya, kan. Lalu bila mana diceritakan, diberitahu oleh binatang tu, dalam pulau ini ada seorang lelaki yang nak sangat bertemu dengan kami, maka mereka pun pergi ikut dekat belakang Al-Jasasah tu. Maka kata Tamim ibn Darus Ad-Dari, ketika mana kami ikut dekat belakang Al-Jasasah, dekat binatang itu, sampailah di satu gua, ya Rasulullah. Apabila sampai di satu gua, kami masuk ke dalam gua tu. Ketika itulah, ya Rasulullah, kami melihat ada seorang lelaki, yang mana lelaki itu kami tak kenal lelaki itu siapa, yang mana lelaki itu sedang bersandar dekat dinding gua dalam keadaan duduk. Dan seluruh Tamim ibn Darus ceritakan kepada Nabi macam mana keadaan lelaki itu, yang mana lelaki itu seluruh badan dia dililit dengan besi yang sangat tebal, ya Rasulullah. Sehingga kan Tamim tunjuk macam mana keadaan dia begini.
dililit dengan begini, dan bahagian kakinya dirapatkan ke dada dengan sangat kuat, dan lelaki itu tak boleh bergerak walaupun sedikit, hanya boleh berkata-kata sahaja, ya Rasulullah. Itu yang diceritakan oleh Tamim ibn Darus Ad-Dari. Maka lelaki itu bila mana kami sampai dekat dia, ditanyakan kepada kami, siapakah kalian, man antum, siapakah kalian? Maka aku ceritakan kepada dia, aku sekian. Maka aku tengok badan lelaki itu, ya Rasulullah, badan dia dengan sangat besar. Tetapi lelaki itu, dia tak jawab soalan kami, bahkan dia tanya pula kepada kami. Sebab apa? Tamim ibn Darus tanya, kamu pula siapa? Kan kamu tanya kami siapa, aku tanya pula kamu siapa, bahkan dia tak bagi tahu dia tu siapa, ya Rasulullah. Bahkan ditanya pula kepada kami 4 soalan. Soalan pertama yang ditanyakan lelaki itu adalah, wahai pemuda, bagaimanakah keadaan air Zurak? Maka aku ceritalah, aku jawablah soalan dia. Air Zurak sedang banyak sekarang, ramai yang pakai air Zurak sehingga kan hari ini. Maka kata lelaki itu, ya Rasulullah, sudah sampai satu saat yang mana air Zurak itu akan kering, yang mana tidak akan ada setitis air pun satu hari nanti. Dan bagaimana pula, soalan kedua ditanyakan kepada kami, bagaimana pula dengan ladang baisan ataupun ladang kurma yang terbesar? Maka kata Tamim, ladang itu setengah subur sekarang. Ramai manusia yang ambil manfaat daripada ladang tersebut. Maka kata lelaki itu, ya Rasulullah, sampai satu saat ladang baisan tidak akan menghasilkan buah walaupun sedikit. Walaupun sebiji, ladang baisan yang terbesar itu tidak boleh menghasilkan walaupun sebiji buah. Dan soalan ketiga ditanyakan pula kepada kami, bagaimana pula dengan tasik Tabariyah? Lalu aku bagi tahu, tasik Tabariyah sedang banyak sekarang, ramai orang guna, ramai orang suka dengan tasik Tabariyah dan sebagainya. Maka kata lelaki itu, sampai satu saat tasik Tabariyah akan menjadi kering dengan sangat kering. Lalu soalan ketiga ditanyakan pula kepada kami, apakah telah pun keluar seorang lelaki yang mana lelaki itu mendakwa dirinya sebagai Nabi akhir zaman? Maka ketika itulah aku bagi tahu, ya, lelaki itu telah pun keluar, dan lelaki itu sehingga kan hari ini berada dekat kota Madinah. Lelaki itu tanya kepada Tamim, adakah setiap kali peperangan dia benang? Ya, setiap kali peperangan dia benang. Maka yang dimaksudkan oleh Nabi SAW. Maka kata lelaki itu, alangkah bahagianya siapa yang ikut lelaki itu yang dimaksudkan oleh Nabi, dan sesungguhnya aku adalah Al-Masihud Dajjal, kata lelaki itu. Sesungguhnya aku Al-Masihud Dajjal, maka sudah sampai satu masa aku akan keluar. Allah akan izinkan aku keluar daripada tempat ini, dan aku akan keliling satu bumi selama 40 hari, kata Al-Masihud Dajjal. Dia kata kepada Tamim, aku akan keliling satu bumi selama 40 hari, kecuali 2 tempat sahaja aku tak boleh masuk, iaitu Mekah dan Madinah. Dan ketika mana Nabi membaca hadis ini kepada para sahabat, Nabi mengetuk tongkat dia yang mengatakan, Hazhi Taibah, Hazhi Taibah. Inilah bumi ataupun Madinah yang tidak boleh dimasuki oleh Al-Masihud Dajjal. Sama juga dengan Mekah. Dan ketika itulah bila mana kita tengok hadis Nabi SAW berkaitan dengan Al-Masihud Dajjal, bagaimana Allah bagi peluang kepada para sahabat, terutama At-Tamim ibn Darus Ad-Dari, yang mana dia boleh melihat dan bertemu langsung dengan seorang lelaki yang akan menebarkan fitnah dengan sangat besar di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Allah beri keizinan, Allah beri peluang. Allah beri peluang kepada Tamim ibn Darus Ad-Dari boleh bercakap langsung dengan Al-Masihud Dajjal dan boleh melihat langsung macam mana wajah tubuh lelaki yang sangat ditakuti oleh para Nabi SAW. Maka itu di antara video kita yang pertama sekali untuk topik Dajjal, untuk siri yang episod yang ke-6. InsyaAllah kita sambung siri yang ke-7, bagaimana keadaan Dajjal bila mana dia keluar, macam mana keadaan manusia ketika itu. Ingat, fitnah Dajjal adalah fitnah yang paling besar di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Umat Nabi SAW akan bertemu dengan 2 makhluk Allah, 2 makhluk yang sangat bahaya di atas muka bumi. Yang pertama sekali Dajjal, yang kedua adalah Ya'juj wal Ma'juj, yang mana 2 bangsa dengan sangat ganas, 2 bangsa yang tak setaraf dengan kita, dengan kekuatannya, dengan kehebatannya, yang mereka menebarkan fitnah di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Itu saja dulu untuk video kita pada kali ini. Kita sambung untuk episod yang ke-7. InsyaAllah bertemu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.